Ni suara ni tak dengar. Tak dengar ni, tak dengar. Tak suara. Tak dengar juga. Now dengar tak? Dengar. Okay, how about now? Dengar. Dengar. Okay, boleh dengar tak suara I? Boleh. Boleh. Yang tadi, now I nak tutup mic yang satu lagi ni. So I dengar my suara dubbing. Tak dengar. Okay. Okay, boleh tak korang unmute korang sendiri? Ke I kena unmute kan everyone? Ada salah. Okay. Tekan you dengar, okay dah. Y'all dengar tak? Dengar. Dengar. Alright guys, untuk topik yang sekarang kita nak discuss 2.3 living processes in multi-organism. So yesterday kita dah discuss about the organelles inside the cell kan. Korang dengar suara teacher double ke? Korang dengar satu suara ke korang dengar dua suara? Satu. Satu suara.
Alright, untuk living processes in multicellular organism, dia sebenarnya this one is continuous daripada living, the Mrs. Grant tu. Okay, tapi Mrs. Grant ni kita belajar untuk unicellular organism. Now kita nak discuss about the multicellular organism. So multicellular organism, dia buat all the Mrs. Grant, but dia tak boleh buat macam tu je. Dia need beberapa komponen untuk dia able to do. Terus sangat suara ni. Kalau sekarang kuat tak? Jauh sangat suara I. Sangat suara. Sekarang dengar tak? Dengar. Kuat Ya Ain Farhana, respon teacher. Dengar tak suara teacher sekarang? Dengar tapi tak kuat. Okay. Technicals ni, kalau tak nanti I duduk sembang tak dengar. Sekarang you dengar suara I ni daripada my iPhone kan? You dengar kan suara I? Dengar. I dekat kamu. Okay guys, boleh kita proceed Boleh. Sorry tau, bagi I hope that boleh cari cara untuk dengar suara I. Betul-betul tau. Aduh. Alright guys. Untuk this topic 2.3, I ada star kan apa yang wajib tahu dekat dalam IGCSE. Yang I star tu, yang you nampak I star, that is disenaraikan inside the syllabus. Okay, so we must know muscle cell. Okay, basic structure of muscle cell. Why? Because ni yang help us untuk buat proses movement. Okay, Mrs. Grant ingatkan? So the first one is the movement. So what help us to move? Multicellular organism. What allowing us to move? So that is the muscle cell. So we need to know muscle cell. They are arranged as multinucleus striated fibers. Nama dia wow. Korang tengok pada chicken yang korang makan. Chicken tu kan kita boleh slice. That slices tu, that is called as multinucleus striated fibers. Dia sebenarnya sel yang panjang, dan yang panjang tu ada banyak nukleus. Nama dia multinucleus. Dia banyak nukleus. Sel panjang tapi dia banyak nukleus. That is multinucleus striated fibers. Dia macam fibers kan. Sebenarnya dalam tu bukan sahaja ada muscle, ada beberapa komponen. But now satu kita panggil dia muscle cell. Okay, nanti you akan belajar
dalam silibus kita tak ada bio semua tu dia tak ada terang. Nanti in pieces macam cram, yang tu ada dia cerita myosin. Okay. Next, you need to know, muscle cell tadi tu, they able to contract and relax to generate movement. Yang dia punya relationship dengan apa yang kita belajar sebelum ni, the mesos gland, that is the cellular organism, they need muscle. Baru diorang boleh move. Okay, because muscle has the ability to relax and contract to generate the movement. Next, kita tengok another cell is the nerve cell. Dia punya structure, ingat tak cara kita buat notes? Kita kena tahu the name of the structure, the cell, and then kita kena tahu structure of that cell. So for nerve cell, they are long and thin in shape, and their function is sending nerve impulses. So kalau dalam IG, dia guna perkataan contact. Sensitivity. Dia sensitivity kan, tapi kalau dalam IGCSE, you tengok perkataan yang diguna untuk neurons is conduction of electrical impulse. Conduction of electrical impulse. Kalau dalam buku teks dia guna perkataan the function in sending nerve impulse. So sama je. Tapi kalau korang nak jawab soalan IG, lagi cun kalau you guna perkataan yang IG guna. Is conducting electrical impulse. Because of kita boleh detect the stimulus and produce this electrical impulse, then kita boleh show sensitivity towards certain stimulus. Okay? And then we have white blood cell. Their structure can be changed and their function is to destroy pathogen. Yang ni yang boleh buat phagocytosis. Ingat tak semalam kita jumpa kemarin kot term phagocytosis. Cytosis is done by this. Okay, next kita tengok ada epithelial cell. Dia punya structure, they are thin and flat cell. Their function is to coat the surface of organs such as the digestive tract. This one in SPM, they go deeper and detail. Jenis-jenis epithelial cell. So after this kita tengok. Okay, nampak tak star 2 ni? The red blood cell, memang IG dia nak you tahu exactly what is the criteria for red blood cell where they do not contain nucleus. They do not contain nucleus. Okay, and their shape is biconcave disc. Because of dia tak ada nucleus. Asal dia bulat tau. Red blood cell dia bulat. Ada nucleus kat tengah. Macam tu. But when they become matured, the nucleus gone. Bila gone, then the cell tu dia jadi shrink kat tengah. Because of the shrink, they produce the biconcave disc shape. This biconcave disc shape allowing them to optimize themselves to transport oxygen. Each one ada reason kenapa dia macam tu. Supaya dia lebih efficient buat kerja dia. Okay, next kita nak tengok sperm cell. Cell ni special, they has long tail to enable them to swim towards the fallopian tube. Karakteristik dia. Dia punya function, the head carries a set of chromosome from the male. Sebab dia membawa genetic material from the male side. Okay, and then fertilize dengan female punya gamete, barulah jadi zygote yang combine the genetic from the mothers and genetic from the fathers. Next, in plants. In plants, SPM dia ada banyak. Tapi kalau IGCSE, dia minta kita dua je. Dia nak kita tahu dua. That is the palisade mesophyll cell dengan root hair cell. But why not kita tengok sama-sama the sieve tube element. Sieve tube element dia bukan cell, dia adalah combination of cell. Okay,
it producing a long cylindrical tube arranged from end to end. Okay, it transport organic material from leaf to storage organs such as fruit. Bila you nampak function dia is to transport organic material, how do you know this tube actually adalah apa? So, phloem. Okay. Then xylem, it is produced by long continuous hollow tube. Okay. And their function is transport water and mineral salt from root to other parts of the plants. Right. Next, kita nak tengok palisade mesophyll. Nanti kita akan jumpa palisade mesophyll ni beberapa kali and kena go very detail. Dia ni sangat penting untuk photosynthesis. Why? Because palisade mesophyll cell ni dia ada banyak chlorophyll. Dia punya structure dia long cylindrical cell. I saw question macam ni tau. Dia bagi gambar macam ni, dia suruh kita label. What is it? Dalam soalan IGCSE. Okay, so dia punya structure long cylindrical cell and arranged vertically and close to each other. This structure, I pernah jumpa question, markah dia 2. Untuk just bagi structure of the palisade mesophyll. Jawapan dia, long cylindrical cell, arranged vertically and close to each other. That ayat is 2 marks. Next, they contain high chlorophyll density. Perkataan ni wajib ada untuk explain the structure of palisade mesophyll. Banyak gila chlorophyll yang dia ada. That's why kalau you pergi taman, tengok pokok, daun tu bahagian atas dia lebih hijau berbanding bahagian bawah. Kenapa atas lebih hijau? Sebab dekat atas tu ada palisade mesophyll cell which has abundant with chloroplast compared to bahagian bawah. Bahagian bawah ni nama sel dia adalah spongy mesophyll. Ni dia tak rapat sangat. Sel dia taklah banyak macam sel yang ke atas. Because of that, bahagian bawah akan nampak lebih warna hijau tapi hijau dia lebih muda. Ini berbanding bahagian atas. Number of chloroplast yang ada dekat dua-dua bahagian tu berbeza. So, palisade mesophyll ni bila dia arrange packed vertically, so they will have absorption of sunlight yang paling maksimum. Bayangkan sel tu duduk dia tegak-tegak macam ni. So each of the cell dia akan receive lights directly. Ada lights. So lights ni sampai dekat setiap sel tu satu-satu. Compare kalau dia layers macam ni. Nampak tak yang conteng tu? Kalau macam tu, kedudukan dia macam layers macam ni. So cahaya sampai yang first cell tu dapat dulu. Tapi yang bawah, yang layers bawah-bawah lagi tu akan dapat cahaya tapi lambat. So that is not efficient. So for this mesophyll palisade, diorang dah plan themselves. Okay. Ciptakan dia memang duduk vertically supaya each of cell directly dapat sunlight and boleh buat photosynthesis dengan efficient. Okay. Dalam IG pun dia nak you tahu in detail for this thing. Dia penting. Okay, spongy mesophyll, susunan dia lebih loose. Okay, cell are loosely arranged with lots of space between them. Ada banyak air space in between of the cell. Why kena ada banyak spaces? Because this large air space allow exchange of gas from the inside of the leaf to the palisade mesophyll cell. Okay, gas boleh masuk daripada bawah ni pergi dekat ruang-ruang yang ada in between the spongy mesophyll. Bila dia boleh masuk dekat ruang tu, maka bolehlah berlaku gases exchange. As we understand in photosynthesis, main component untuk buat glucose is the carbon dioxide. Kena ada water, kena ada carbon dioxide, kena ada lights, barulah lengkap. Satu lagi, chlorophyll, barulah lengkap boleh buat photosynthesis. So,
palisade mesofik kat atas tu dia arrange rapat-rapat kan supaya dia dapat cahaya matahari banyak kan. Tapi daripada bawah loose supaya gas boleh masuk. So, daripada atas dia dapat lights, daripada bawah dia dapat carbon dioxide, daripada xylem dia dapat water. And then the palisade mesofit itself dia ada banyak chloroplast. So cukup 4 factors ni together dia boleh buat dengan efficient. Okay, nampak Then we have guard cell. Guard cell ni memang comel. Dia ada 2 guard cell work together producing satu tiny parts nama dia stoma. So, dia guard cell ni sebenarnya asal dia adalah epidermal cell tapi they adapt themselves to become specific structure called guard cell. Okay, so in guard cell, 2 pieces of guard cell able to control the opening and closing of the stoma. Ini you belajar daripada sekolah rendah lagi kan? Pernah dengar kan perkataan stoma? So in IGCSE kita go deeper and go detail. To produce a stoma, there must be two guard cell working together. Open and close the stoma. Dan pada plants juga kita kena tahu regarding the root hair cell. Root hair cell ni kalau teacher boleh simplifykan. Korang nampak tak kat sini? This roots. Okay, dekat hujung-hujung roots ni, hujung-hujung dekat hujung cell, hujung root besar kan, hujung root tu. Cell ni tau, cell dia ada protruding macam tu. Ada cell and then ada protruding parts. Dia sebenarnya satu cell. So ingat tak sel kita, sel tu dia ada cell membrane, ada cytoplasm, ada nucleus. So ada parts dia yang protruding like that. So this is one cell. Cell ni nama dia adalah root hair cell. Okay, you kena sebut dia root hair cell. Nama penuh dia root hair cell. Tak boleh panggil short form root sahaja. Tak dapat markah. Dia memang special, nama dia root hair cell. Tak boleh panggil dia root hair. Kita panggil dia root hair cell sebab dia adalah cell. Dan root semata-mata dia adalah root hair cell. Okay, so kenapa you rasa-rasa dia ada projection tu? Dia ada protruding parts. Why? Why do you think? Anyone? Nak cuba jawab. Kenapa root hair cell ni dia ada those protruding parts? Anyone? Surface area. Pandai. To increase surface area. Kenapa nak increase surface area? For To absorb water and mineral salt. yes, very good. To absorb water and mineral salts. That is their function. Nampak tak sel ni ada tak warna hijau? Selain daripada contengan teacher warna hijau tu. Tak ada kan? Because dia duduk dekat bawah paras tanah kan, bawah kan. So dia tak perlu buat kerja fotosintesis. Kerja dia fokus untuk ambil air dan juga. Alright, next kita nak tengok in detail. Right. Nak masuk the bullet number 7. Okay, tadi kita belajar bullet number 6. Kita tengok dah 6 ni. Now kita nak tengok 7. Describe the meaning of term cell, tissue, organ, organ system and organ as an organism. I nak use the book text. Why I guna buku teks ni? I nak you like really know about the buku teks. I tak suka nak tukar dia jadi slide sebab there is a lot of information in the textbook actually and the textbook itself is nice. Bila you nak buat notes, I prefer you do the notes on question. So yang I just sebut. I rasa that is the best way to belajar bio. Satu tu, that is question. It help you to study, nak jawab soalan. But buku teks, it give everything yang you need.
Okay. Cell organization in human. Tadi kita dah previously kita belajar cell. Dalam cell tu ada macam-macam organel and kita need to know each of the organel apa function dia. Now cell tu bila they work together, a group of cell that have same structure and function arranged together to carry out specific function, we call it as a tissue. Is tissue? Tissue is a group of cell with same structure and carry out specific function. They are called as tissue. Contoh tisu-tisu yang you need to know. Epithelial tissue. Epithelial tissue ni ada beberapa jenis based on shape dia. Okay, epithelial tissue that cover the surface of mouth and our esophagus, bentuk dia macam ni, empat segi. Okay. Kalau dia tu cover the surface of lung, contohnya kita punya alveolus, dia one cell thick je, nampak tak ni? Dia one cell thick. Ni membentuk kita punya wall of alveolus. Tapi kalau dia nak bentuk the surface of our mouth, macam epithelial cell dalam pipi kita ni, cheek cell, dia kena layers like this. Okay. And then kalau dia adalah epithelial tissue yang ada dekat kita punya bronchus dengan trachea, macam ni structure dia. Dia tebal sikit and they start to have cilia. This is called as ciliated cell. The rest kita panggil epiderm, epithelial tissue that is ciliated. Ciliated tu ada cilia. Cilia tu ada function dia. Okay. Kalau korang nampak this one nama dia satu set ni, yang ni kita panggil dia sebagai goblet cell. Ada special name that is goblet cell. Apa fungsi goblet cell? Release mucus, produce mucus. Okay, so nanti dia akan produce mucus, so mucus tu ada kat sini. Apa fungsi mucus? Ni dalam trachea tau. Apa fungsi mucus? Air masuk dalam kita punya nostril, goes into our trachea. So dalam kita punya air yang kita inhale, there might be particles, small particles. So that particles will Diffuse. Dia trap dekat the mucus. Mucus tu kan sticky. Udara yang kita ambil masuk dalam kita punya trachea. Kalau ada dust, so that dust will be trapped on the mucus. Lepas tu, mucus ni pula dia tak stay there. Dan dia duduk dekat atas permukaan cilia tu. Cilia ni dia akan swipe the mucus. Mucus yang dah melekat-lekat dengan all the dust will be swiped upward towards our throat. Nanti kita akan that is coughing out the mucus. So that's how we keluarkan apa yang kita sedut dekat udara tapi tak bagus. Nak cough it out, kena ada these two. The cell dengan ciliated cell, they work together dekat kita punya trachea. Okay, I saw question, 4 markah. Dia nak nama of the goblet cell, lepas tu dia release apa, ciliated cell and then function dia apa. Is cell, 4 markah. Senang kan? Senang je. Okay, next kita ada epithelial that is lining the tubule gland and kidney duct. So bentuk dia macam tu, one cell juga, one cell thick tapi dia sedikit cuboid kerana diorang ni boleh release another hormone, another enzymes, okay. Spesifik bentuk dia. Nama dia epithelial juga tapi dia berbeza dengan epithelial dekat dalam trachea kita. Sebab tu dia kata tissue is a cell yang sama dan work together untuk specific function. The tissues. Alright, and last one ni adalah epithelial tissue that cover our small intestine. Sama juga, dia macam ada goblet cell kan. Sebab kita ni memang dia produce the mucus. Tapi dia tak ada ciliated cell dekat sini. Tapi bukanlah kata semua tak ada ciliated cell. Small intestine nanti dekat ileum akan ada cilia juga. Tapi yang tu kita tak panggil cilia, kita panggil dia microvilli.
Ini dah masuk topik nutrition. This is all the basic parts, alright. Next, lepas tissue juga, kita ada muscle tissue. Okay, tadi epithelial tissue. Second one is muscle tissue. Muscle tissue ni ada 3 jenis. Tak banyak macam epithelial cell. Kita kena tahu muscle tissue ada 3. That is the smooth muscle, the skeletal muscle, and the cardiac muscle. Cardiac muscle yang build up kita punya heart. Tak jumpa kat tempat lain, hanya pada heart sahaja kita jumpa cardiac muscle. Okay. Blood vessel yang attach dengan this cardiac muscle, kita panggil dia carotid artery. Okay, macam tu. Okay, skeletal muscle adalah muscle yang melekat dekat kita punya skeleton. Korang pegang bicep korang, tricep korang tu, inilah dia skeletal muscle nama dia. Okay, and then kita ada smooth muscle. Smooth muscle bentuk dia macam ni. Dia kecil. Dan dia mix up our esophagus. Esophagus ada small cell ni mengelilingi the esophagus, allowing the esophagus to do their task, that is peristalsis, pushing the food down towards our stomach. So daripada kita punya esophagus sampailah kita punya anus, dia panggil sebagai alimentary tract. Okay. Dibuat oleh this smooth muscle. Right. Dan kita kena belajar juga ada nerve tissue. Nerve tissue ni ada satu topik untuk dia tahu, coordination and response. Belajar all pasal nerve kat situ. Okay, and diorang ni ada specific structure. Nama dia nerve tissue. Why? Because that one cell, one component of neuron, dia ada beberapa parts. Okay, kita panggil dia tissue. I pass dulu sebab yang tu dia very complicated. Later kita masuk and response, you akan belajar this in detail. Next, tissues yang kita kena tahu adalah connective tissue. Connective tissue ni ada macam-macam jenis. Okay. Satu, fibrous connective tissue, yang ni you jumpa dekat tendons dengan ligament. Siapa tahu tendons tu kat mana? Tendons tu yang pegang muscle you and then attach the muscle to the bone. Ligament pula adalah between two bone ni, ada ni bone kiri, bone kanan, dia tak boleh bergerak-gerak macam tu, dia kena stay macam tu. Siapa pegang dia supaya dia stay? Dia ligament. So, ligament, tendon adalah fibrous connective. Next, kita ada loose connective tissue. Loose connective tissue ni, dia pegang organ dengan organ. To make sure that organ tu duduk kat specific punya tempat. Kalau korang pernah tolong help your parents potong ayam, masa you potong ayam, okay, belah dua ayam tu, atau your mom minta you cuci ayam kan, open the ayam, dekat dia punya tulang-tulang, celah-celah tulang rangka dia tu, something tau. Tapi something tu duduk bawah satu layers. That layers is loose connective tissue. Sebab tugas connective tissue tu to make sure that every organ tu stay kat tempat dia. Okay, blood also a connective tissue sebab dia connect everything. Okay, dan kita ada bones. Bones also ada adipose tissue. Adipose tissue duduk kat bawah kita. Dia connecting kan, the whole body connecting kan. Panggil adipose tissue. Cartilage. Cartilage duduk dekat hujung-hujung. Dia macam jaga bones tu supaya bones tak grind to each other. Dia knowing tight tetapi tak menyakitkan bone. Now, plants. Yang ni ada dalam IG tapi tak in detail. Kalau dalam IG kita nak tahu tentang dia tak terang. Okay, so I explain je lah, okay. Meristem tissue ni
Ada dekat hujung pucuk dengan hujung akar. Ada juga dekat batang, tapi special pada dia, dia boleh undergo cell division and producing more cell. Meristem tissue ni spesifik dia produce new cell. Kalau korang pernah dengar stem cell tu menunjuk kepada sel-sel yang boleh membahagi, dia adalah new cell. Actively divide. Kalau itu meristem tissue nampak tak nama satu permen tu, satu lagi nama dia meristem tissue. Meristem tissue ni terus untuk produce cell. Kalau permanent tissue, dia dah define themselves untuk jadi apa. Pilih untuk jadi featured. Okay, kita ada dermal tissue, epidermal, lower epidermal, dekat daun ada upper epidermal dengan lower epidermal. Dermal tissue dia memang pilih diri dia untuk menjadi epithelial dermal tissue. Lindungi sel-sel bahagian dalam. Round tissue, parenchyma, collenchyma, sclerenchyma, even ada satu lagi nama dia parenchyma. Bukan Aaron Aziz tau, parenchyma. Parenchyma ni dia ada dekat tumbuhan yang boleh terapung. Next kita ada vascular tissue. Kalau vascular tissue you dah tahu dah, kita ada xylem dengan phloem. Nama-nama dia tissue bukan sel, sebab xylem ni dia terdiri daripada beberapa komponen that makes up the xylem. Itu nama dia tissue. Tissue kan bukan. Same cell work together to perform specific function. Okay. Perbezaan antara parenchyma dengan sclerenchyma. Again, this one you jumpa dalam SPM. Dalam IG. Kita belajar sekali lah. Alright. Xylem tissue, this is how it look like. And phloem tissue on the right side. Yang ni I believe semua orang dah tahu, daripada sekolah rendah pun korang dah diajarkan. Each of these cell, they have specific component in abundance. Okay, dia bagi satu jadual kat sini. Kalau dia adalah sperm cell, apakah komponen yang dia ada dengan abundance? Komponen tu bermaksud organelle. So sperm cell, muscle cell, plant meristematic cell, they all have abundant with mitochondria. Why? Because they need a lot of energy. Okay, kalau sperm cell, kenapa dia perlukan a lot of energy? Sebab dia kena swim. Kenapa muscle cell need a lot of mitochondria? Because they need to contract and relax to produce the movement. Kenapa plant meristematic cell needed a lot of mitochondria? Because they need to have more energy for cell division to produce new cell. Okay. Then palisade mesophyll dengan spongy mesophyll, they are abundant with chloroplast. I kena tambah kat sini, bukan sekadar palisade dengan spongy je, tapi kita ada satu lagi sel, nama dia apa? Guard cell. Guard cell also need a lot of chloroplast because they need to do photosynthesis, absorb light and do the. Then pancreatic cell, goblet cell in the intestinal line of our stomach, the liver cell, those needed a lot of rough endoplasmic reticulum and also Golgi apparatus. Why? Supaya they able to produce enzyme untuk buat metabolize of living processes. Okay? Semua metabolism perlukan enzyme to help the metabolism process berlaku dengan lancar. Ni kita pass dulu, later korang akan belajar detail satu persatu. Alright, next is the level of organization. Ni tadi kita dah belajar pasal tissue. Okay, next is organ. I dah highlightkan sini. What is organ? Organ defined as a group of different tissue combine and form a specific task that is called as organ. Ada beberapa tissue work together untuk specific function. So kita panggil dia sebagai organ. As you can see over here, produce an organ that is heart. It is made up of epithelial tissue, cardiac muscle tissue, connective tissue, and nerve tissue. Barulah boleh membentuk the heart.
And then this heart, they work together with other organ, the blood vessel, the lymphatic system to produce an organism. Okay, a system. And then system work together with other system to produce an organism. So kat sini, disenaraikan in your textbook, okay? Beberapa sistem, that is the first one, endocrine system. Okay, sistem ni apa? Sistem adalah different organ work together to carry out a specific function to form an organ system. Kenapa I highlight ni? Ni lah definition. So kalau ya, definition. Korang can, at this moment, korang dah kena pandai cara untuk menulis your own note. Okay, jelas kalau you buat cell, sebelah dia you bagi definition dia. Issue, sebelah dia you bagi definition dia. Korang dengar tak suara teacher? Dengar. I heard something. Okay, nampak I punya screen? Nampak. Right. Endocrine system, it is made up of daging sikit. Endocrine system, korang boleh tengok buku teks korang kan? Ada endocrine gland that secrete hormone. Dia punya function adalah coordinate body activity with the nervous system. Ni memang ada satu topik belajar pasal endocrine system. Okay, and then you must know respiratory system, also a topic later on. You akan belajar tentang how trachea, nose, lung and diaphragm work together to do their function. What is it? The respiratory system. Exchange oxygen, release out carbon dioxide and the internal processes of that. Macam mana carbon dioxide, maksudnya oxygen yang you take in, being used out and then releasing carbon dioxide. The whole process tu nanti kita akan belajar dalam topik respiratory. Okay, and then muscular system. Jadi kita dah tahu dah muscular system ada skeletal muscle smooth dengan cardiac muscle. Main function diorang adalah bila muscle mesti boleh contract, mesti boleh relax. Korang nampak apa? Slide? Nampak miss. Nampak I? Nampak Slide tak nampak. Tak Tak nampak. slide. Okay. Boleh? Dengar tak suara I? Dengar. Yang ni clear kan suara I? Okay, dengar tak suara? Dengar. Dengar. Okay, so kita sampai mana tadi? Sampai sini kan? Male reproductive system muscular. Okay, tadi muscle. Okay, so next male reproductive system ada testis. Testis is an organ, prostate gland is an organ, penis is also an organ. So working together, they make the reproductive system. Okay, so I believe that sistem ni korang boleh faham. Dalam satu sistem mesti ada beberapa organ. Clear?
Boleh kan? Ya. Okay. Next, kalau plants, dia ada dua bahagian. Shoot system is apa yang above the soil level. Apa yang bawah, that is called as root system. Okay? Korang nampak tak Sijil punya slide ni? Tak. Ya. Tak Tak. nampak. I punya line ni. Kenapakah hari ini problem tak podcast. Kita try sekali lagi. Join. Okay. Tempat yang teacher present tadi ni, semua ni adalah benda yang you all boleh baca daripada buku teks. Okay, tapi ada parts yang ni tak ada dalam buku teks ni, tapi ada dalam kita punya syllabus IGCSE where they need you to understand about this. Okay, so habis dah parts yang I nak you tahu regarding bullet number 6 dengan bullet number 7. Now kita nak discuss 2.2 size of specimen. Okay, dalam size of specimen ni, bila kita dah nampak dah structure-structure tu, kita dah tahu cell, kita dah tahu muscle, tissue, organ system, and then all the organ system will make it us as an organism. Okay, now kita nak tahu pula sel-sel tu apakah size dia. Okay, that's why dalam IGCSE, they want you to understand about size of specimen. I doubt, you can see my slide now or not? No. My God. I'm sharing my screen. Why you cannot see my screen? Okay, now, can you see my screen? No. No. Masih tak lagi. Why Alah, sekejap teacher. I fix this for a while. I need to do what? Try to... Okay. Alright. Banyak betul dugaan kita pada hari ini. Okay guys.
So size of specimen. Dalam IG, you must know size of specimen. Mesti boleh mengira, mengukur apa yang kita belajar tadi tu. Sel tu, macam mana cara nak ukur dia. Organism tu, macam mana cara nak ukur dia. Okay, so in IGCSE, dia dah bagi formula siap-siap. Untuk kita ukur size of specimen, kita guna perkataan magnification. Okay, this one. Magnification equal to image divided by actual size. Okay, you must able to calculate magnification and size of biological specimen using millimeter as unit. Very specific, they want you to measure organism menggunakan unit dia yang specific, that is millimeter. Sometimes dia nak you tukarkan millimeters tu kepada micrometers. Apa masalah yang selalu timbul adalah pada ruler kita, ruler tu nilai bacaan dia adalah cm. Ramai student bila dia nak kira magnification, dia terlupa nak tukar cm kepada mm. Tu problem utama kita. Now, boleh tak teacher minta korang keluarkan soalan yang ni. Size of specimen, yang ni kita belajar red blood cell. Okay, so I ajar you cara nak jawab soalan ni. Okay, apakah dia punya definition just now? Magnification equal to object divided by actual. Actual apa? Actual size. Size of object divided by actual size. So dalam case ni dia kata the actual diameter of the cell is 7.0 micrometers. What is the magnification of this cell? Magnification diberi unit dia sebagai X kali 700 besar berbanding yang asal. Macam itulah. So times. X tu adalah time. Sama dengan how time bigger that structure to the macam tu. Alright, so untuk question number ni, yang this one dia dah bagi dah. This one yang 49 ni adalah sama dengan size object. Okay, and then yang ni dia dah bagi dah, this is what? This is the actual diameter. So nak kira dia magnification equal to size object dia berapa? 49 mm. Bahagi dengan actual diameter dia adalah 7.0 micrometer. Sama tak unit atas dengan bawah? Different, right? So you kena change the unit first. Making both of them sama. You boleh tukar micrometers kepada mm, you boleh tukar mm kepada micrometers. Tapi dalam kita punya syllabus tadi dia dah sebut you must change everything into mm. So macam mana nak tukar micrometer kepada mm? Siapa tahu? Kita bagi tahu kat sini, okay? 1 mm equal to 0.1 cm. 1 mm juga equal to berapa micrometer? 1000 micrometer. Okay, dapat? Boleh ha? Okay, 1 mm sama dengan 0.1 cm. Tapi kalau 1 mm equal to 1000 micrometer. So macam mana nak tukar 7 micrometer kepada millimeter, mm? So you buat 49 mm Divided by 1000. 7.0 divide by 1000. So 7 micrometer divide by 1000. So kita buat macam ni lah kan? 1, 2, 3. So 49 divide by 0.007. So now atas mm, bawah also mm. Dah boleh divide. Cuba kira apa jawapan korang?
The answer is 7,000. 1,000. So 7,000 tu apa? 7,000 ni adalah magnification. Bila nama dia magnification, you can letak pangkah kat depan. That is time. Times 7,000 bigger than or smaller than. Macam tu. Okay, jawapan kita adalah C. Clear or not? Dia bagi gambar raja. The red blood cell, dia bagi tahu the actual size dia adalah 7 micrometer. So gambar korang ni telah dibesarkan sebanyak 7,000 times daripada saiz asal dia. 7,000 times bigger than the actual size. Okay, cuba jawab soalan yang nombor 2 ni. What is your answer? The diagram is 70 mm long. What is the magnification of the diagram? The scale bar show the actual size of the mitochondria, that is 1 micrometer. 1 micrometer berapa mm? 0,01 mm. Okay. The diagram is 70 mm long. What is the magnification? So magnification equal to object 70 mm long divide by actual 0.001 mm. Berapa jawapan dia? Apa jawapan dia? Cepat. 70,000. Berapa? 70,000. 70,000. 70,000. Kat mana nak letak dia punya time? Kat depan. In So front. wajib tahu letak dekat in front. Okey, ada lagi tak soalan? Ni semua soalan objektif ni. Now nombor 3 you boleh jawab dah. Diagram of white blood cell has a diameter of 76 mm. The magnification of the diagram is time 8,000. What is the actual diameter of the white blood cell? So now kita dah tahu formula dia adalah magnification equal to object divided by actual size. Now dia tanya kita actual. Korang cuma change je. Actual size equal to object size divided by magnification. So what is the object size? This one. A diagram of white blood cell has a diameter of 76 mm. 76 mm. The magnification of the diagram is times 8,000. So berapa nilai dia? 9.5. 9.5 mm. Dah boleh bagi jawapan ke? Belum boleh. You kena tukar dia kepada micrometer. So macam mana nak tukar dia kepada micrometer? Nine point five kali dengan 1,000. Kali 1,000, 1, 2, 3. So, ya ke? Ke depan ke belakang? Miss, yang 9.5 tu untuk micrometer. Oh, you dah siap-siap tukar. Ha. Okay, cuba bagi untuk yang milimeter dulu. 76 divided by 8,000. 0.0095. 0.0095 mm. Now tukar dia kepada micrometer. 1, 2, 3. So 9.5 micrometer. Betul tak? Betul. So jawapan dia adalah C. So dapat tak? Dia adalah simple maths kan? Cuma dia punya problem dia macam nak tukar the unit. Nak tukar unit tu kena bijak lah. Buat dulu persamaan macam I tulis kat sini. 1 mm sama dengan 0.1 cm. Kalau 1 mm juga sama dengan 1,000 micrometer. Then you change lah. Alright.
Last question untuk this objective question. The diameter of egg cell from a frog is 2.5 mm and the diameter of egg cell from a human is 120 micrometer. Which value shows approximately how many times larger an egg cell from a frog is than an egg cell from a human? Yang mana lebih besar? Egg cell frog ke egg cell human? Frog. Yang mana lebih besar? Frog. Okay, first you tukar dulu. 120 mikrometer tukar dia kepada mm. Berapa nilai dia? .0012. That is micrometer. Betul tak? Kalau teacher buat macam ni je. Tambah je. 1, 2, 3. Kejap. Kan? 1, 2, 3. So 0.012 mikrometer. Betul tak? Bahagi kan? Nak jadikan dia mm. Satu dua kosong bahagi dengan 1000. 0.12. 0.12, yes. 0.12, sorry. 0.12 micrometer. 0.12 micrometer. So now, sorry, dia dah sama. Milimeter dengan milimeter. So siapa yang lebih besar? Frog. Frog lebih besar. Berapa kali frog adalah lebih besar daripada human? You boleh letak 0.12 bahagi dengan mana? Actual size yang atas adalah yang objek. Objek kita adalah the frog. How many times larger an egg cell from a frog is than an egg cell from the human? You boleh buat 2.5. 2.5 bahagi 0.12. Apa jawapan dia? What is the answer? 20.8. 20.83 times. Yes, dah tulis times dah. Kalau you bahagi 0.12 divide by 2.5, that is 0. Kalau kita divide 0.12 divide by 2.5 sama dengan times 0.048. Okay. Which value shows approximately how many times larger an egg cell from a frog is than an egg cell from a human? So jawapan korang yang paling rapat sekali adalah 20.83. B. Betul tak? It cannot be this, but this one yang paling dekat 21. Sebab kalau kita bundarkan dia jadi 21. But this one cannot. Dia tak boleh jadi times 48. Dia jadi times 0.048. Okay. Sebab ayat tu dia macam confusing kan. So korang pilih dua tu korang buat. Yang mana satu yang paling rapat dengan the answer. Boleh? Boleh. Lagi soalan. Soalan ni I ambil daripada paper 6. Tadi tu objective question kita kira kan. Next ni adalah daripada soalan this one. Paper 6. Bagi siap-siap sebab benda ni kan soft copy kan. Kalau korang dah ukur,
korang boleh nampak berapa panjang dia betul-betul. Tapi ni teacher anggarkan sebab teacher pun tak print. So, untuk question number 2, gambar a lizard ni, I bagi 120 mm. Dia dah bagi Dia kata soalan ni, line CD represent the length of the lizard. Measure the length of line CD menggunakan pembaris. So, I letak pembaris I ni dekat atas soft copy ni. Patut I dapatlah bacaan dia lebih kurang 120. Okay. Now, give your answer in 3 significant. Dia kata apa? Calculate the actual length of the lizard using the formula and your measurement. So, markah soalan ni adalah 3. Macam mana korang buat? Dia tanya actual length. Sekarang ni actual length yang akan naik atas, naik pergi sini, magnification turun pergi bawah. So jawapan you akan jadi length of CD adalah 120 divide by berapa magnification dia? 0.6. 0.6. So what is your answer? Arif, dapat jawapan Arif? Jawapan dia adalah 200. 200. Okay. 200 tu apa unit dia? Dekat sini atas adalah mm. Yang ni adalah x. So unit dia apa? 200 mm. Directly tulis 200. Tapi ada satu lagi arahan. Dia kata give your answer to 3 significant figures. So 3 significant figures ada 3 nombor. 1, 2, 3. Cukup lah. So by answering this 200 dekat tempat space yang diberikan, you dapat 3 marks directly. Paper 6. Macam mana dia tanya tentang ni. So sebab tu IGCSE, kita tak boleh miss this one. Specimen size of specimen. Sebab dia memang banyak markah. Dia akan tanya satu soalan dekat paper 2. Kat paper 6 biasanya 3 markah. 3 ke 5 markah lah. Jarang. Biasanya 3. 3 markah. Okay. How about this one? I bagi you EF to 70 mm. Calculate the actual wingspan of the butterfly using the formula and your measurement. Give your answer to 2 significant figures. Okay. So dia minta kita jawab actual wingspan. So actual wingspan equal to length of EF is 70 mm divide by dia punya magnification adalah times 0.3. So, apa jawapan you? 70 divide by 0.3. 233.33. Unit dia apa? mm. Tapi dia nak apa? Dia nak 2 significant figures. Apa jawapan kita? Dia nak 2 significant figures je. 23. 23? Saya akan jawab 230 mm sebab dia betul ke ni? Betul kan? 70 mm divide by 0.3. So 233. Dia nak 3 significant figures. So you kena jadikan yang ni sebagai satu nilai yang kosong. So letaklah 230. Boleh? Unit dia mm. Kenapa besar sangat? Length of EF. Actual wing. Kalau 230 mm sama dengan berapa cm? 23 cm kan? Betul lah. Lebih kurang lah. Okay, setuju? Setuju. Alright, next question. Dia bagi, this is the bronchiole of human. Length of PQ adalah 95. Okay. Give answer to 2 significant figures. Dia nak apa? Dia nak excuse me. Actual width. So dia nak actual width, actual
equal to 95 divide by magnification kita berapa? Times 130. This is mm unit. So what is your answer? 95 divide divide by 130. 0.731. Dia nak berapa? Two significant figures. So jawapan you adalah 0.73. Pandai. Yay, that is your answer. Okay? Last one, last for today. Figure 2.2 shows a cross section of a whole marram grass leaf. Length of PQ is 115 mm. Dia minta you bagi actual diameter of the marram grass. Sama je kan? Lepas tu dia nak 1 decimal place. Yang ni lain sikit. Dia nak decimal place. Bukannya significant figures. So jawapannya macam mana? Actual sama dengan 115 divide by, this is mm, divide by 120 magnification. So what is your answer? 115 divided by 120 equal to 0.958. This is mm. Now dia nak 1 decimal place je. 1 decimal place tu macam mana? Dia nak yang ni kan? Tapi sebelah dia 5. So 5 akan jadi 1. 1. So 1 akan jadi 1.0. 0. Kalau apa jadi kalau kita jawab 1 je? Kalau you jawab 1. Salah. Yang ni yang betul. Sebab dia minta 1 decimal place. So kena bagilah 1 decimal place. Dia tulis kat situ lah. So faham ya? Dia ada 2 tau term. Sama ada dia nak 1 decimal places, 2 decimal places, atau dia minta 2 significant figures, 3 significant figures. Saya dah bagi beberapa contoh untuk you faham macam mana nak bagi jawapan kalau dia kata 2 significant figures ataupun 3 significant figures. Boleh? Okay, ada question. Yang ni best kan? Paper sheet memang best. Dia senang. Tak payah fikir. Just ukur and then jawab. Lepas tu dia punya jawapan tu dia ada margin untuk pilih untuk menerima jawapan pelajar. Kalau lah I bagi 115 kan, belakang dia akan tulis tambah tolak 1 mm. So maksudnya pelajar boleh jawab 114, 115 dan 116. Sekejap, I nak baca message. Cikgu, tadi macam mana nak cari length of the line? Length of the line ni sebab dia adalah soft copy. Jadi I ukur guna my ni atas soft copy. Tapi kalau cara nak betul-betul ukur soft copy, ukur kita punya ni, korang nampak tak teacher keluarkan my pembaris ni. Okay. Korang letak betul-betul. Biasanya pembaris yang best untuk jawab IGCSE ini adalah yang macam ni. Sebelah dia legap, sebelah lagi dia transparent. Okay. Lepas tu you letak your ruler ni bukan dekat hujung macam ni. Tapi you letak di atas line. Macam ni. Sebab dia transparent so you boleh nampakkan dia duduk kat mana. Macam tu. Boleh ke you see my ruler? Nampak tak ni? Sini Sini dengan sini. So bila kita letak our ruler on top of the diagram, kita betul-betul boleh tahu dekat mana dia starting point dia sampai starting point yang ni. Betul. Dalam proses mengukur ini, yang paling penting you tahu cara letak dia ruler. Mesti letak atas line. And kalau you perasan, semua gambar rajah mesti akan dia buat macam ni. Macam ni, lepas tu macam ni, macam ni. Kalau dia suruh kita mengukur pun, katalah dia tak bagi line. Dia suruh kita lukis line yang kita nak ukur. So cara you letak line tu pun sama. You mesti guna pembaris straight macam tu and then mesti ada senggat di mana you stop your measurement. Okay.
So far 4 soalan yang kita buat ni dia tak suruh kita ukur sendiri kan. Dia tak suruh kita buat garisan untuk mengukur. Dia memang dah bagi siap-siap. So that is the latest one lah. I ambil question ni semuanya daripada tahun 2023 dan 2022. The latest. Yang previous ada suruh kita lukis sendiri. Okay. Ada question lagi? Oh lah. Slide tak bergerak. Alamak. Aduh. So you all masih lagi nampak slide nombor 1 gambar lizard. Ya Allah. Yes. So I tunjuk you macam mana cara ruler tu pun you tak nampak lah kan? Okay. I try buat macam ni. Macam mana saya nak cuba? Alah. Macam mana nak tunjuk? Mungkin because of my iPad dia dah panas kot. Dia macam pening. Dia tak mau tunjuk. I daripada tadi dah tunjuk satu persatu dah cara kerja. Okay, tak apa. I share apa yang I lukis ni ke... Sebenarnya you boleh buat sendiri je. Sama je. Tak apa, I share je benda ni dekat Cik Muklis. Nanti your parents akan share the information lah. Alright. Teacher tak tahulah macam mana Cik nak buat ni. Sekejap I try untuk keluar sekali lagi. Lepas tu I masuk. I nak show you yang I buat tadi ni. Aduh, banyaknya ujian hari ni. Tak apa, bersyukur. Bersyukur dulu. Okay. Okay, apa yang sebut tadi tu, I cakap kalau question to us. So far kita tak jumpa lagi question yang macam ni tau. Tapi previous years ada. Dia suruh apa? Dia suruh you lukis. Kat mana you ukur. You start ukur your diagram yang you lukis. Dalam soalan IG ni dia suruh kita melukis juga tau. Tapi bukan sekarang lah I ajar you melukis. Later, okay? So, bila dia suruh kita ukur size of lukisan yang kita buat tu, ambil pembaris. Lepas tu you buat straight line dekat gambar rajah macam ni kan. You buat straight line. Then you mesti kena ada disenggat. Dekat mana you start ukur. Macam tu. Kenapa dia tak straight? Macam tu. Oh. Macam tu. Nampak ke? Warna merah yang I lukis tu. Dan bila you ambil pembaris, nak ukur cara mengukur. Ambil pembaris tu, jangan letak dia macam ni. Tapi letak di atas macam tu. So you nampak where line ni I nak you tengok line ni. I nak rujuk line yang ni. Ya, Allah. Okay.
Bawa line tu pergi betul-betul dekat atas tempat you nak start. Macam tu. So dekat hujung ni you tahu kat mana dia jatuh. So starting kita adalah yang ni. End kita adalah yang ni. Kat mana dia jatuh tu. Okay, dapat tak? That is way macam mana nak ukur. Sebab tu dalam gambar rajah yang IG bagi dalam paper 6 dia, mesti ada this thing. Mesti ada this. Menunjukkan where is the beginning of the measurement and the end of the measurement. Dapat? Boleh? Boleh. Alright. Okay guys, that's it for our session today. We have covered the IGCSE part and also the SPM parts. Okay, untuk IGCSE parts, today kita cover 2.1, that is bullet number 6 and number 7, and also bullet number 2.2. Okay, untuk SPM, kita cover the whole parts 2.3 dan 2.4 settle. Apa yang kita kena buat lepas ni, korang cuba untuk cari objective question, lepas tu letakkan nota-nota you. Tak perlu nak tengok semua, betul tak? You ambil je objective questions IGCSE yang melibatkan soalan nombor, biasanya soalan nombor 3 dengan 4. 3 dengan 4 adalah daripada topik ni. Nombor 2 pun kadang-kadang adalah daripada topik ni juga. So, dari situ, you start tulis your notes. Satu, I suka kalau you use question to do your notes. Because they lead you to the correct knowledge yang you can extract from the books. Okay? Alright guys, so segala kekurangan tu daripada teacher. Okay, minta maaf for those technical issue yang timbul hari ni. I hope that you have learned something from today class and it help you to answer question. Remember, bila kita nak ukur size of specimen, you mesti boleh menukarkan daripada milimeter daripada cm kena tukar kepada mm. And you mesti able untuk tukar mm kepada micrometer atau micrometer kepada mm. Okay? If you have any question, boleh tanya je. Nombor teacher 019. 2 hari ni tak ada kelas. So nanti korang bolehlah tengok video ke apa ke. If you have question, you boleh je tanya. 019-2249-107. Boleh WhatsApp I, boleh Telegram I, boleh tanya apa-apa question. Kalau I tak sempat tulis, I akan bagi you voice message untuk explain. Okay. Miss, ulang balik, Miss. 019 2249 107. WhatsApp lah. Kalau WhatsApp tu laju sikit I akan reply. Selalu my student memang dia bagi gambar, teacher tolong jawab nombor 1. Oh banyak cantik, boleh je. Teacher dia pun voice record. Ni cara jawab je. Ataupun I tulis, atau I snap gambar, I send. InsyaAllah, I try my best. But these 2 days, esok je I ada meeting and then okay lah. I cuba jawab kalau you ada question. Okay guys, that's it for today. Thank you very much. Saya minta maaf atas kekurangan daripada pihak saya. Banyak sangat hari ni technical issue. I'm sorry. I halalkan segala ilmu yang bagi kat you. Mudah-mudahan apa yang you dah dengar, you belajar ni will help you to get A star for IGCSE and to be good student. Alright, so kita tutup kelas kita dengan surah Al-Az dan tasbih kifarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal as'inna insana fi khus illa allazina amanu wa salihat wa tawasabihat wa tawasabisa. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Okay guys, so see you on Monday kan? Our next class is Monday 11 AM. Okay, bye. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Bye-bye. Miss. Bye-bye. Thank you, Miss.
Thank you. Bye-bye. Thank you for the love. Selalu bagi love tu. Thank you so much. Dapat lagi love. Bye. Thank you.